Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Para penonton yang dikasih sekalian, sekali lagi rancangan kisah hidup akhir zaman kita sampai pada Tanda kecil yang ke-14 iaitu berperang dengan Turk. 1400 tahun yang lepas nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi tahu la taqumus sa'ah hatta tuqatilu turk sigarul a'yun humral wujuh Zalfal unuf ka'anna wujuhahum al mijan al-mutarraqah ataupun al-majan al-mutarraqah wala taqumu sa'ah hatta tuqatilu qauman ni'aluhum asy'ar asy'ar tuan-tuan sekalian bukti bahawa Muhammad itu Rasulullah ialah nabi bagi tahu nanti kalian akan berperang dengan satu kaum yang Nabi namakan At-Turk. Mata sepet, penyek. Muka kemerah-merahan, putih-merah. Hidung penyek. Uh, mata sepet. Ha, mata sepet, muka ke putih-kemerahan. Hidung penyek. Dan muka mereka itu Nabi kata seperti perisai. Dan begitu juga takkan berlaku kiamat sehingga kalian memerangi satu kaum yang mana um, selipa mereka dibuat daripada kulit yang ada bulu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, hadis ini ditakwilkan ataupun ditafsirkan, dihuraikan oleh para ulama hadis bahawa mereka ini adalah Mongol. Mata sepek, hidung penyek, bulat-bulat, muka bulat-bulat. Uh, waktu saya belajar di Syria dulu, ada kawan-kawan daripada daerah tu Islam. Yang betul, yang memang muka mereka tu hampir kepada bulat. Kebanyakan hampir kepada bulat. Mata sepek, hidung penyek, mereka putih dan sampai dia jadi merah-merah tu sifat itu uh, ulama kata mereka adalah bangsa mongol um, bangsa mongol ba bangun pada kurun ke-13 ataupun dalam uh, kalender Islam tahun 600 lebih hijrah kurun ke-13 Masihi em uh, mereka adalah mongol dan ketika itu berlaku kebangkitan uh, rakyat dan tentera Mongol ni sehingga mereka menyerang banyak kerajaan salah satunya kerajaan Abbasiyah yang berpusat di Baghdad Iraq dan para sejarawan mengatakan bahawa ia adalah konflik paling berdarah dalam sejarah. Allahu Akbar. Ramainya yang mereka bunuh. Salah satu serangan yang dilakukan oleh kerajaan Mongol ini, ataupun kerajaan Tatar. Antara serangan yang mereka buat adalah ke atas Daulah Abbasiyah, kerajaan Islam Abbasiyah yang berpusat di Baghdad. Tuan bayangkan ketika itu tentera Islam 50000 orang, tentera Mongol, Tatar 120000 orang. Yang mati di kalangan tentera Islam lebih kurang 50000 juga. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati dan yang mati di kalangan orang awam Islam sejuta. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kisah tragis kejatuhan Daulah Abbasiyah ini tuan-tuan insya Allahlah satu hari kalau ada masa saya akan ceritakan dalam satu jam setengah satu jam setengah. Cuma <coughs> peperangan orang Islam dengan satu kabilah yang lebih sebut ini kata para ulama Itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Nah, no? kata para ulama, itulah yang dimaksudkan iaitu pada kurun ke uh, 7 656 Hijriah. Dan uh, tan tanda kiamat yang ke-15, ha, kita untuk segmen kali ini kita nak sebut dua tanda kiamat, 14 dan ke-15. Tanda kiamat yang ke-15 ialah kata pengarang kitab ini Dr Muhammad bin Abdul Rahman Al-Arifi salah seorang yang terkenal di Saudi uh, dia kata yang ke-15 ialah akan muncul satu kumpulan lelaki zalim mereka memukul orang ramai dengan cemeti memukul orang ramai dengan dengan cemeti Benda ni 1400 tahun Selepas kewafatan Rasulullah Dah banyak berlaku Hari ni kita 20-23 Banyak dah berlaku Tetapi pada zaman Rasulullah SAW Dan zaman sahabat Memukul dengan cemeti ni tak ada ha? Memukul dengan cemeti tu kan Cemeti itulah Sebab tu Nabi sebut Lam arah Aku tak pernah melihat dalam satu hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi kata sinfani min ummati lam arahumah." Nabi kata ada dua kumpulan daripada kalangan umat aku yang hidup zaman umat aku bukan pada zaman Rasulullah maksudnya umat Nabi lah. Kita 1400 tahun ni semua umat Nabi. Islam kata Islam semua umat Rasulullah. Maka Nabi kata ada dua kumpulan di kalangan umat aku yang aku tak pernah tengok daripada dua ni. Salah satunya qaumun ma'hum siyatun ka'adnabil baqar yadhribuna bihal nas Satu kumpulan manusia bersama mereka ada cemeti seperti ekor lembu seperti ekor lembu kan dia hujung tu dia macam hal halus-halus tu kan ah ha, begitu lebih kurang masyaallah yang mana uh, cemeti itu digunakan untuk memukul atau menyiksa orang atau menjatuhkan hukuman kepada orang dan satu lagi hadis nabi sebut daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu sahabat anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam yakunu zaman akan berlaku akhir zaman nanti rijalun ma'hum ma siat Kumpulan lelaki bersama mereka ada cemeti ka aznabil baqar seperti ekor bu, uh, lembu. lembu yaghduna fi sakhatillah wa wa yaruhuna fi ghadabih yani mengerikan sifat mereka ini antaranya ialah keluar pi kerja Allah laknat balik pun Allah murka pi balik Allah murka Allah tak suka kumpulan ini yang menyiksa orang dengan cemeti ini. Tuhan Allah tak suka. Allah tak suka kumpulan ini. Jadi tuan-tuan, um, benda ini dah berlaku dan dah ada. Tanda kiamat yang ke-15 ini juga dah ada. Tadi yang ke-14, <coughs> peperangan dengan Turk iaitu Mongol ataupun Tatar. Dan yang ke-15 adalah satu kumpulan yang menyiksa orang, menjatuhkan hukuman kepada orang dengan cemeti. Ini juga ada dan telah berlaku ketahuilah siksaan dan hukuman yang macam tu adalah siksaan dan hukuman yang dimurkai dan dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi uh, kita uh, berhati-hati. Nah. Huh? Okey. Jadi uh, yang tu saja untuk untuk kali ini untuk um, uh, kisah hidup akhir zaman sama saya dengan dengan taufik daripada Allah insya-Allah uh, semoga bila kita dengar ni kita lagi masya Allah kita lagi yakin oh betapa benarnya apa yang disampaikan oleh Rasulullah dan betapa dekatnya zaman ini dengan kiamat dan yang terakhir yang paling penting kita kena buat persiapan untuk menempuh hari-hari akan datang iaitu kematian dan juga hari akhirat semoga Allah jaga kita jaga semua ahli keluarga kita ampunkan kita, matikan kita semua badan. keadaan khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.